بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام سجاكترا. Good morning and selamat hari raya. Welcome to today's Jubilee Raya Celebration 2016. Saya DJ Fikar. And I'm DJ Lady from Jubilee FM, and we will be your host for today's event. Selamat datang kita ucapkan kepada tetamu hormat kita pada pagi yang mulia ini, Yang Mulia Datin Dr. Dayang Haja Anita bin Rozaharina binti Pangeran Orang Kaya, Pihin Orang Kaya Laila Wijaya, Datuk Seri Sida Setia Awang Haji Abdul Aziz, Naib Chancellor University Brunei Darussalam, Yang Mulia Puan Rubia binti Haji Yaakob, Acting Assistant Vice Chancellor dan Registrar dan Secretary. We also welcome our esteemed invited guests from various universities and institutions.